Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita akan dengar taklimat unit Musan College dan NR atau persekatannya UPK dan NR. Saya M. Amran Padi, pengurus asrama makanan UiTM Cawang Sabah, ingin mengucapkan tahniah dan selamat datang kepada pelajar-pelajar yang telah menerima tawaran belajar di UiTM Cawang Sabah. Unit Pengurusan Kolej dan NR menguruskan kemudahan penempatan pelajar-pelajar yang layak diberi kemudahan berkenaan. Juga menjaga isu-isu kebajikan di kolej-kolej kediaman serta yang tinggal di luar ataupun pelajar-pelajar non-resident atau NR. Fungsi kami, fungsi pertama ialah pengurusan kemudahan kolej kediaman. Menguruskan 3,000 penempatan kolej kediaman di dalam kampus. Kolej Mantanani untuk pelajar siswi, Kolej Mabul untuk pelajar siswi dan Kolej Manukan untuk pelajar siswa. Fungsi kedua, pengurusan kebajikan pelajar. Elaun bantuan makan pelajar ataupun e-insentif, pengecualian yuran kolej dan serta bantuan pelajar sakit ataupun berkepulan khas seperti pelajar-pelajar OKU. Fungsi ketiga, pengurusan pembangunan pelajar. Staff Resident College ataupun SRK akan mengendalikan program-program pembangunan pelajar di peringkat kolej serta jawatankuasa perwakilan kolej ataupun JPK yang dilantik di kalangan pelajar-pelajar di kolej akan mengendalikan aktiviti-aktiviti pelajar. Juga sasiah pelajar yang berkenaan tentang disiplin pelajar serta sasiah rupa diri. Fungsi keempat, pengurusan perkhidmatan pelajar. Kami memantau kerosakan-kerosakan dan penyelenggaraan di dalam kolej kediaman. Setiap laporan dipastikan dilakukan penyelenggaraan segera oleh pihak berkenaan. Juga pantauan pembersihan bangunan dan kawasan. Semua landscape dan kawasan dijaga oleh pihak kontraktor. Dan kami, unit pengurusan kolej dan NR akan memantau tugas-tugas mereka. Juga kemudahan perkhidmatan kolej. Di setiap kolej ada disediakan perkhidmatan kafeteria. Di Kolej Mantanani disediakan Anjung River View. Dan di Kolej Manukan kita sediakan Anjung Manukan yang memberi perkhidmatan penyediaan makanan kepada pelajar-pelajar kolej. Fungsi kelima ialah pengurusan pentadbiran pejabat unit pengurusan kolej dan NR. Urusan pendaftaran pelajar, urusan pembekalan dan pembayaran, urusan bungkusan pos pelajar. Ini semua buat masa ini pelajar-pelajar mengambil bungkusan-bungkusan pos yang dikirim pelajar di pejabat-pejabat setiap kolej. Juga penyampaian maklumat dan makluman. Dan ini struktur organisasi. Saya sebagai ketua di unit pengurusan kolej dan NR menguruskan Kolej Mantanani tadi saya sebut, Kolej Mabul, kemudian Kolej Manukan dan juga Pentadbiran UM dan NR. Pentadbiran UM dan NR dikendalikan oleh dua orang penyelia asrama, Encik Samsudin Awang Tanda, penyelia asrama kanan, Encik Zul Nur Kadri bin Jimbul, penyelia asrama, dan dibantu juga oleh pembantu operasi Suhaili bin Laning. Di Kolej Mantanani, Encik Muhammad Faisi bin Osman sebagai penolong pengurus asrama, Puan Arfah bin Nisan sebagai penyelia asrama tingkatan kanan, dan Encik Zefri D. Rashid sebagai pembantu operasi. Dan ini pelajar-pelajar baharu yang akan ditempatkan di Kolej Mantanani perlu kenal mereka semua yang bertugas di Kolej Mantanani. Manakala di Kolej Mabun yang akan ditempatkan pelajar-pelajar lama untuk semester akan datang, diketuai oleh Puan Dayang Adenan, penolong asrama, Puan Nazirah binti Abdul Razak, penyelia asrama, dan Puan Daitun binti Man, pembantu operasi. Ini pelajar lama siswi. Manakala pelajar siswa sama ada baru atau lama, dikenalkan di Kolej Manukan ialah Encik Kafali bin Pendit, penolong pengurus asrama kanan, Puan Kasih bin Osman, penyelia asrama kanan, Puan Sariah binti Saman, pembantu operasi, dan Encik Ramli bin Dini. Juga UPK dan R dibantu oleh staff resident college. Di Kolej Mantanani ada terdapat tiga orang sekarang ni, Puan Haslina Kulim, Ustazah Adi
Harzianti binti Dair dan Puan Nurayati Nordin. Di Kolej Mabun, Encik Muhammad Hisham Haji Saleh, Encik Muhammad Razmi Nizam Rahman, Puan Nur Huda Roslan dan Ustaz Asli Josli. Siswi-siswi boleh berurusan dengan mereka. Mereka menginap di rumah yang disediakan di Kolej-Kolej Mabul dan juga Kolej Mantana ni. Untuk di Kolej Manukan, di Blok 1, Encik Muhammad Khairun Afizan Yusof, Encik Kafali Pendit di Blok 2, Blok 3, Encik Zul Ikhwan Shah Sekui Abdullah dan Blok 4, Encik Azri John alias Muhammad Azri Abdullah. Kami di UPK dan NR, kami bertugas, kami bertanggungjawab terhadap penguatkuasaan Akta 174 Undang-Undang Malaysia, Akta Institusi-Institusi Pelajaran, Akta Tata Tertib 1976. Ini setiap pelajar perlu tahu, dipanggil Alkitabnya lah, di mana akta ini kita guna pakai dalam pentadbiran kami. Yang terkini, yang berkenaan tentang tata tertib asrama bahagian ketiga. Pelajar-pelajar menetap hendaklah mengosongkan atau berpindah tempat tinggal apabila dikehendaki oleh institusi. Perkara 331 ini ada menyebut seseorang pelajar menetap tinggal di sesuatu asrama di iaitu kita sebut kolej kediaman mengikut budi bicara dan kesukaan mutlak institusi. Institusi boleh menghendaki seseorang pelajar menetap mengosongkan tempat tinggalnya atau berpindah ke tempat tinggal lain yang disediakan oleh institusi pada bila-bila masa tanpa memberi apa-apa sebab. Pelajar kena faham, maknanya kita mempunyai kuasa mutlak untuk memberi pelajar di mana pelajar perlu tinggal ataupun di mana mereka ditempatkan tanpa sebarang alasan. Tapi selalunya kita akan memberi alasan sebab kenapalah kamu dipindahkan. Walaupun kalau dikosongkan, suruh keluar, kamu perlu ikut arahan. Kadar yuran kolej. Sekarang ni kita mengenakan semua pelajar yang tinggal di kolej kediaman, di UiTM seluruhnya dengan beberapa kadar. Di UiTM Sabah kita ada dua jenis bilik. Untuk siswi ada dua jenis bilik. Untuk manukan ada hanya satu jenis bilik, bilik berempat. Bilik berdua RM420 seorang setiap semester. Bilik berempat untuk Mantanani dan Mabul juga Manukan RM210 seorang setiap semester. Ini suatu pengajian. Tapi waktu cuti ataupun keperluan-keperluan lain, suatu cuti ataupun suatu pelajar perlu datang ke kolej suatu cuti semester, pelajar perlu membayar RM7.50 seorang sehari. Prosedur-prosedur perlu dipatuhi. Setiap prosedur. Bermula ya permohonan kemudahan kolej. Ini pelajar-pelajar baru tidak perlu buat kerana kita akan memberi secara automatik pada semua pelajar baru. Tapi setiap, pada penghujung semester nanti, setiap pelajar bila iklan dikeluarkan perlu memohon online. Setiap pelajar akan diberi portal pelajar dan menggunakan portal itu mohonlah secara online. Cetak salinan untuk bukti. Kemudian keputusan akan dikeluarkan secara online melalui portal pelajar. Pada setiap semester, untuk siapa pelajar-pelajar yang berjaya untuk mendapat kolej kediaman perlu daftar masuk kolej ataupun kita panggil check-in. Notis tempoh daftar bilik dikeluarkan melalui beberapa media, Facebook yang disediakan ataupun Facebook unit pengurusan kolej ataupun Facebook UiTM cabang Sabah sendiri. Tunjuk salinan keputusan di kaunter pejabat pengurusan kolej, kemudian ambil kunci. Semudah itu saja. Seterusnya ialah daftar keluar kolej. Bila dah check-in, dia ada check-out pula ataupun kita panggil clearance. Tempoh 2 hari selepas peperiksaan terakhir, bukan 2 hari, 3 hari, lepas 3 hari ke seminggu ke tidak. Dia kena 2 hari maksimum selepas peperiksaan terakhir. Kemudian bilik dibersihkan, serah borang dan
kunci bilik di pejabat. Di samping itu, kita ada satu prosedur iaitu daftar peralatan kolej, daftar peralatan elektrik. Maaf, iklan akan dimaklumkan melalui portal-portal pelajar, kemudian ambil boran di kaunter pejabat, bayar yuran setelah bil dikeluarkan dalam portal. Peralatan yang dibenarkan hanya 3 peralatan sahaja setiap pelajar. Kita fikir 3 peralatan ialah seperti yang lazimnya ialah laptop, kemudian handphone dan satu peralatan lain. Contohnya saya nak beritahu ialah jika nak bawa striker ni kena pakarlah satu bilik. Takkan setiap orang dalam bilik tu, kalau bilik perempuan, setiap orang bawa striker, ada 4 striker. Jadi berlainanlah peralatan tambahan yang satu lagi itu. Peralatan seperti ceret elektrik, seperti water heater, kita tidak benarkan. Peralatan-peralatan yang itu ada dalam senarai dalam borang yang disediakan. Setiap peralatan yang didaftarkan perlu dibayar yuran sebanyak RM10 satu peralatan. Ini kesalahan-kesalahan lazim yang dilakukan oleh pelajar di dalam kolej. Yang kita tidak, kalau boleh janganlah dilakukan. Bilik bersepah ataupun kotor. Pihak kontraktor hanya membersihkan di kawasan luar koridor. Walaupun bagaimanapun, kawasan luar koridor itu adalah tanggungjawab pelajar-pelajar yang bilik berhampiran dengan ini. Kalau lelaki selalunya ada jumpa puntung rokok, cotton bud dan juga sampah-sampah dan lain. Sediakanlah tong sampah kecil sendiri, kemudian kita ada sediakan tong sampah yang besar di setiap aras. Mengalihkan susunan perabot. Perabot-perabot semua telah disusun oleh kami mengikut piawaian, sama ada piawaian keperluan pelajar itu sendiri ataupun piawaian bomba, supaya kamu boleh keluar jika berlaku kecemasan. Jika dialihkan akan menjadikan perkara itu sulit nanti. Menggantung pakaian di tingkap ataupun beam. Tingkap ataupun beam ni di kolej Mabul dan Mantanami saja yang ada. Di siswa manukan tak ada beam di dalam bilik. Ini kita larang kerana kita tak mau lihat bilik bergantungan dengan baju-baju, dengan bergantung di tingkap, di lantai, di katil. Semua baju kalau kotor dalam baldi, kalau bersih dalam amari. Peralatan elektrik hidup tanpa penghuni. Ini seperti kipas, lampu. Dalam bilik tidak ada orang, tapi lampu kipas hidup. Mungkin ada sekarang laptop pun hidup. Ataupun charge handphone hidup. Orang tak ada dalam bilik. Kita akan ambil tindakan. Bertukar bilik tanpa kebenaran. Lazimnya memang kita tidak benarkan tukar bilik. Hanya kalau ada sebab-sebab tertentu. Selalunya pelajar akan minta tukar bilik kerana masalah dengan rakan sebilik. Bagi kami, polisi kami ialah jika pelajar yang bermasalah dalam bilik berkenaan, pelajar yang bermasalah itu yang akan kami pindahkan ataupun kami keluarkan mengikut akta kita berkuasa. Membenarkan pelajar lain, pelawat menginap di bilik tanpa kebenaran. Ini pun satu kesalahan. Selalunya pelajar-pelajar tak ada bilik. Pelajar NR, kawan-kawan datang ke bilik. Itu kita tidak benarkan. Membuang sampah di luar bilik. Daripada luar tingkap, menggunakan lalu tingkap ataupun di koridor. Merosakkan peralatan kemudahan UITM. Banyak peralatan-peralatan yang UITM sediakan di kawasan-kawasan koridor. Seperti water hot and cold water dispenser. Kita ada sediakan, ada juga bilik dobi. Di Manukan ada sediakan bilik dobi. Di Mantanani dan Mabul ada sediakan mesin-mesin basuh. Yang itu kalau dirosakkan, kita akan ambil tindakan. Kemudian, membawa kereta motosikal melebihi 125cc. Kereta tidak. Setiap pelajar yang diberi kemudahan kolej tidak dibenarkan membawa kereta. Melainkan pelajar-pelajar yang mendapat kelulusan. Nak dapatkan kelulusan, kena ada sebab yang betul-betul memerlukan. Salah satunya ialah kerana kesihatan. Kemudian, memiliki atau mengisi rokok di kawasan kolej
kita tidak benarkan juga beberapa apa dadah lah kita tidak benarkan. Sasaru Kudiri tidak mematuhi respon. Kita telah tampal di dalam papers tidak ada sasaru Kudiri yang sepatutnya kamu lakukan jika berambut panjang, tidak memakai tie pada hari Isnin, pakaian yang tidak senonoh, kita akan ambil tindakan. Ini kesalahan lazim. Menangkan sekarang ni kita sedang berlawan dengan COVID-19, kita dah disarankan untuk melakukan normal-normal baharu. Setiap pelajar perlu ada dan memakai pelitup muka semasa berada di luar bilik, semasa nak pergi ke kafe, semasa nak pergi ke kedai-kedai runcit di bawah. Perlu ada, perlu memakai. Kena kerap membasuh tangan dengan sabun ataupun hand sanitizer. Hand sanitizer kamu kena ada sentiasa di dalam beg ataupun di dalam poket kamu. Sentiasa amalkan penjarakan sosial. Sama ada di dalam bilik ataupun di kawasan kafeteria ataupun di kawasan mana-mana kawasan dalam kolej. Memandangkan untuk memastikan pelajar melakukan penjarakan sosial ini, kita tidak benarkan. Pelajar lain selain pelajar penghuni bilik berkenaan saja dalam bilik. Kalau bilik itu berempat, perlu ada empat orang tu saja. Tidak boleh berlima. Tak, bilik berdua, tak boleh ada bertiga. Kalau nak berdua, lebih daripada itu, dan nak berbincang ke apa semua, keluar daripada bilik dan pergilah kawasan yang terbuka. Seperti bilik bacaan ataupun di kafeteria. Daftar saring, e-saring C19 setiap hari. Kamu besok datang dari kampus, kita sediakan QR code ataupun kamu download sendiri aplikasi e-saring C19 untuk memudahkan kamu membuat saringan setiap hari. Ini dilakukan oleh setiap kaki tangan UiTM juga yang bertugas setiap hari. Segera ke unit kesihatan atau lapor kepada SRK jika ada gejala-gejala kurang sihat. Nah, ini kita minta lah. Pelajar-pelajar, janganlah tunggu lama ataupun janganlah tunggu waktu petang ataupun malam baru nak declare kamu ada sesema, kamu batuk ataupun kamu demam. Memang kita kadang kita tak boleh jangka kita berpenyakit, tapi kalau bolehlah kita dah rasa-rasa tidak sihat, tidak rasa tak selesa, segeralah ke unit kesihatan. Kalau unit kesihatan UiTM disediakan suatu waktu pejabat saya. Ya, macam mana pun kalau dah terpaksa sangat selepas waktu pejabat, pihak SRK akan hantar kamu ke unit apa ni, pusat-pusat kesihatan di luar ataupun di hospital yang berdekatan. Tapi yang itu kita tidak galakkan. Kerana prosedurnya akan lebih merumitkan nanti. Ini yang tadi saya sebut, hanya ahli bilik saja yang berada dalam bilik berkenaan. Amalkanlah 3W dan elakkan 3C. 3W, cuci, wash ataupun pakai, wear pelitup muka, dan amaran, warn. Semua amaran-amaran sila dengar. Untuk elakkan 3C, crowded, elakkanlah tempat-tempat yang crowded, sesak. Kamu nak keluar, pastikan janganlah kamu berada di tempat-tempat orang yang ramai, di kedai-kedai yang ramai, ataupun cubalah jauhkan diri pada kawasan-kawasan berkenaan. Kawasan-kawasan yang sempit, confined area, itu pun kena ingat. Kalau dalam lift, berapa besar lift tu, tinggallah, janganlah ramai-ramai isi ramai orang dalam tu. Kemudian sembang jarak dekat ataupun close conversation. Janganlah terlampau mesra sangat, janganlah terlampau ramah sangat, terlampau dekat dengan rakan ataupun orang pencerah ke yang kamu jumpa, ataupun kaki tangan ke, ataupun orang lain, terlampau dekat bercakap dengan orang. Ini alamat. Contoh alamat kalau kamu perlu ataupun menerima pengiriman. Mula nama kamu, ini contoh. Kemudian nombor bilik. Si, kalau mantanan ni kita pakai A. A nombor bilik kamu. Ataupun C ni lah kolej Manukan. C nombor bilik. Kemudian nama kolej. Kolej Manukan, kolej mantanan ni ataupun kolej Mabuk.
BTM Cabang Sabah, Kampus Kota Kinabalu, Beg Beguni 71-88-997 Kota Kinabalu, Sabah. Ini alamat pos. Kira-kira tulislah alamat yang betul kerana kita tidak mahu nanti kamu komplain package ataupun parcel kamu datang lambat ataupun kamu tidak dapat tapi tracking kamu dah terima. Ini kalau tempat kamu salah alamat, mungkin parcel kamu tu akan pergi ke tempat lain. Yang ini gambar satellite campus UiTM dari jalan masuk, yang ini depannya jalan masuk, kemudian kolej Manukan ialah di sini. Kamu akan pergi pusing yang itu hari, nanti kamu daftar, kamu akan ke kanan dan terus ke kolej Manukan. Yang ini kolej Manukan, yang di tengah sini ni ialah kolej pusat perkhidmat pentadbiran, Jabat Jabat Rektor di sini, kemudian bilik kuliah kamu ada berada di sini, perpustakaan kamu di sini. Kemudian siswi akan naik bukit, ini Kolej Mantanani, dan sini ialah Kolej Mabur. Kolej Mantanani dengan Kolej Mabur mempunyai pemandangan yang cantik. Di sini ialah kawasan pantai ataupun kawasan laut, dan kerana di atas bukit, dia akan nampak di arah ini ialah Gunung Kinabalu. Ini Facebook unit pengurusan kolej dan NR. Semua pelajar-pelajar kolej perlu like ataupun join Facebook berkenaan untuk kerana kami akan sampaikan semua maklumat-maklumat tentang pendaftaran kolej, tarikh clearance dan juga apa-apa maklumat kita akan sampaikan dalam Facebook berkenaan. Baik, kamu cuba copy dan paste Google Form ni kerana pihak UiTM Sabah memerlukan pengesahan kehadiran kamu kepada taklimat ini supaya kita dapat pastikan siapa-siapa yang telah mendengar taklimat ini. Setiap soalan bolehlah kamu melalui Facebook yang telah kami beritahu tadi, Facebook Unitulah Kulis, supaya kami dapat menjawab apa-apa persoalan kamu. Sekian, itu saja taklimat daripada saya. Agar semua pelajar-pelajar yang telah mendengar taklimat ini dapat maklumat yang secukupnya. Jika tidak masih ada persoalan, sila berhubung dengan kami di pejabat-pejabat. Dalam gambar tu semua tadi tu ada nombor telefon, Facebook pun kita dah beritahu, semua melalui situ. Kita akan jawab secepat mungkin, sebaik yang mungkin. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.